Gorum sa yar ka bistar ho. Ja. Ne, diu. Hey. Pakri na. Ar ko liya ta ada pa. La, por kaya ta yasang ay. Yasang ni siya ta. Ya, yasang mo matsele pakri nanda. What about the honeydew? The way they do have the honeydew now. Nizina. Ka. Yoxin, Tapani. Kita nak kau masih bukunya sahgerer? Kan bahasa yang kau bahasa. Anak tu, itu cuma kau lembah. Tua, adik dua kali lagi. Yo, judo, dona lagi. Macam apa yang aneh? Ya sih. Lah. Hati kau gini awak ni kau bayar dengan saya satu ribu. Insan ini mana orang kita? Yang saya. Apa yang tanya? Jadi ya, ya sama ya bukan. Macam apa bukan? Ada lah. Tu bah. Masih. Oh, malah tak. Nih. Nih. Aku dah nak buat. Aku dah nak buat. Jadi siapa tu lagi nombin ane? Oh, masuk ke barat juga. Yang pas terbang jalan. Terbang terbang masa. Nol masa. Pakde, pakde. Mak, baru deh hasil kita tu. Mau sahro. Mati la. Di apa? Hospital mati. Kira kau tu ada mana salah? Isu. Dap sana rezeki dap dap. Ia rezeki dah lagi dek yang awal lantai mana? Dap sana tu lagi. Maling ulir, kau lah ni. Hati nak bistari. Maling ulir nu bos. Oh, kau ilah. Cari maling ulir. Jet maling ni boleh kita family jalan. Kena pukul dah. Baiklah, siapa sih kita? Tolong kita. Kini. Lain nak kong? Tunggu. Oh, nanti. Lain. What are you doing? Lock it. I'm going to go, ma. Lorik yo, lorok yo. Sare mau di sini, asli. Minta berapa bu? Mata tak kelihatan cukup. Ayo, mana? Yeah.
Thank you. Baba. Baba. Malay chichi. Come on, nigga. Chimda. Thank you, Baba. Chimda, sir. Correct, sir. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Hey. Shut up. I'm going to go to the house. Ready? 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 Ready
पुरा मसला जान्छ भनेर हो तरकारी में हर खुदी राम है मसला बिना हाल्ने हो त्यो सँगै बाहिर जान मसला सँगै त बो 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 नुन देखिन्छ यो रुन अक्क बिरे खोर बो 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 कलर भयो कलर हो अनि हामी यसलाई यसरी चलाउँ Mili, Okay.